A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi sahbihi ajma'in amma ba'du. Alhamdulillah tuan-tuan puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah semuanya, apa khabar pada pagi, pagi ini? Salam Jumaat buat semua uh, teman-teman, sahabat-sahabat pencinta Al Quran. Alhamdulillah, sama-sama uh, kita bersyukur kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala. Pagi ini kita dapat lagi bersama dalam majlis ilmu dan uh, kepada mereka yang memberi salam, Waalaikumsalam Jadi uh, untuk pagi ini tetamu wan bersama saya Ustaz Hadi dari Izin Aji, kita berada pada episod seratus. Sorry, 218, tuan-tuan perempuan ah, Betul ke, 218? Kan <tang> salah sebut pula kan? Ok, dan insyaAllah uh, sebelum kita memulakan uh, pengajian kita So, saya mengharapkan tuan-tuan perempuan berada dalam keadaan yang betul-betul bersedia Pastikan uh, ada masyaf masing-masing Kemudian nota dan sebagainya dan pastikan pilih tempat yang betul lah, ya tempat yang uh, membantu kita ataupun mengelakkan kita daripada sebarang gangguan. Insyaallah. Waalaikumsalam uh, kepada sahabat-sahabat yang baru masuk. Uh, wa sahlan mari-mari. Hmm. Baik, tetamu pan. Uh, seperti biasa, saya nak mohon jasa baik anda semua untuk saya kan dahulu kita punya live pada pagi ini Sama-sama kita sebarkan manfaat <coughs> Sebarkan Aa, Ke pelusuk Pelusuk alam <laughs> Pelusuk alam Boleh tuan-tuan perempuan Tekan butang share tu dulu Siapa yang belum lagi tolong tekan butang share Siapa yang dah share terima kasih saya ucapkan Nak share lagi pun tak ada masalah Aa, Tolong sebar-sebarkan dalam grup pengajian Tuan-tuan perempuan yang ada sebelum-sebelum ni Kan geng-geng whatsapp ke Jiran-jiran tetang jiran tetangga tu ke Boleh lah ha, Copy link tu Kemudian ha, Bagi pada Sahabat-sahabat yang ada insyaAllah Baik jadi <tuh> Untuk pagi ni tuan-tuan Seperti biasa kita akan uh, Pergi pada bacaan Surah Kahfi dahulu uh, Daripada ayat 1 hingga 10 Macam biasalah ya Rutin Jumaat kita Uh, boleh bersiap sedia untuk buka muka surat 293 Ok, 293 uh, Sebentar lagi saya pun akan paparkan juga Siapa yang tak ada masyaf, tak ada Quran boleh tengok uh, di paparan skrin sahaja Ok dah Baik, uh, yang baru masuk teruskan share dahulu seperti biasa uh, Selamat datang Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Baik, kepada puan bagi memberkati pertemuan kita pada hari yang penuh dengan barakah ini, sama-sama kita dahulukan dengan bacaan pembuka. Kemudian seperti biasa istighfar kita dan terus pada bacaan insya-Allah. Ummul <coughs> kitab Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Teruskan dengan bacaan istighfar. Astaghfirullah rabbal baraya. Astag لفضيله <applause> صالحا عملا صالحا عملا مقبلا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله نفيعا ووافقني عملا صالحا، عملا مقبلا ووافقني عملا صالحا Alhamdulillah <coughs> alhamdulillah ثم alhamdulillah. Baik, uh, jadi tuan-tuan puan kita dah selesai untuk bacaan pembuka dan bacaan istighfar. Moga-moga Allah mengampuni dosa-dosa kita ya bila kita sucikan hati kita setiap hari dengan lafaz istighfar ni mudah-mudahan hati kita lebih mudah dibentuk untuk menjadi di kalangan orang yang saleh dan salihah insyaallah amin ya rabbal alamin Assalamualaikum <coughs> kepada yang baru masuk silakan ahlan wa selamat datang ada yang baru tadi saya baca Aa, ada yang kata baru pertama kali mungkin saya baru join puan faridah Aa, Puan Faridah selamat datang Puan Faridah Aa, Insya InsyaAllah Sama-sama kita Moga istiqamah ya? Dalam Menuntut ilmu Al-Quran. Baik. Tuan-tuan puan, puan, seperti biasa, jom kita pergi pada bacaan suratul kahfi. Kita akan baca daripada ayat 1 hingga 10 sahaja. Ha, kalau tuan puan nak sambung nanti, habis uh, live nanti boleh teruskan. Nak baca satu surah terus pun tak ada masalah. Itu lebih baik sebenarnya. Jadi, untuk kita ni nak ambil... <coughs> Kata apa... <coughs> uh, kita panggil apa eh? Hmm, saya pun lupa dah istilahnya nak panggil apa. Ha, nak ambil barakah lah. Itu terutama sekali. Ha, ambil keberkatan di hari Jumaat ni untuk kita baca daripada ayat 1 hingga 10. InsyaAllah. Okey. <tuh> <tuh> ha. Selamat datang. Sahabat-sahabat. Mungkin ada yang baru pertama kali. Ha, selain Puan Faridah tadi kan. Mungkin ada juga sahabat-sahabat yang baru masuk. Ha, selamat datang semuanya. InsyaAllah salam kenal. Ha, saya Ustaz Hadi dari Ipoh, Perak. Ha, dari Ipoh, Perak. Saya tak pastilah. Ha, kalau ada yang baru pun tak tahulah dari mana kan. Daripada mungkin dari jauh. Mungkin Selangor lah. Biasanya banyak belah-belah KL, Selangor semua. Ha, tapi kita ada juga sahabat-sahabat yang daripada seberang lautan. Kita ada yang dari Singapura. Kita ada dari Indonesia. Tak ada Sabah Sarawak yang jauh-jauh lah. Eh? Jadi sahabat datang semuanya alhamdulillah. Baik, jadi tuan-tuan dan -tuan, puan, sebelum kita teruskan pengajian kita ini, jangan lupa kita betulkan niat kita. Tajdid niat kita bersama, eh? betulkan niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala dan insya-Allah uh, mudah-mudahan semuanya lancar. Eh? Doakan kita punya perjalanan live pada pagi ini uh, di Ipoh ni sekarang ni tengah hujan Haa, tengah hujan Tapi ni dah Kalau kata orang perak Dah seroyat dah Haa, iya ke? Bahasa perak ke tu? Dah seroyat ni maksudnya dah Ni lah uh, apa eh? Kalau hujan ah hujan renyai-renyai ha, hujan renyai <laughs> Itu dah seroyat orang bagi dah Seroyat <coughs> Jauh juga dari Bera. Kat mana tu eh? Saya saya tak pasti. Tak ingat pernah pergi ke pernah dengar ke tak. Nak Allah setapu hujan Okey baik. Jom tuan-tuan puan insya-Allah. <coughs> Tarik nafas dan dalam pastikan kita lontarkan bacaan ayat Quran kita ini dengan penuh kesungguhan dengan kefahaman. Lena. insya-Allah. Kajang. Yelah, sekarang ni musim hujan, tuan-tuan perempuan. Hmm, musim hujan. Dah tak kira dah mana-mana. Uh, suami orang malam nawar. Okay. Puan Hawa lama tak dengar perkataan. Itulah. Kena balik ipoh ni, puan. Kena balik perak ni. <tulah> balik Parit Okey. <tulah> Baik, jom. Tuan-tuan perempuan, insyaAllah berapa, berapa orang bersama kita ni? Ada lebih kurang 70 lebih. InsyaAllah boleh teruskan dulu untuk share... Uh, Mudah-mudahan ramai yang boleh bersama kita pada pagi ini nah. Cuaca yang sangat nyaman. Ya. Yeah. Okey, jom. Ready semua. Tarik nafas. Kita mulakan dengan bacaan suratul kahfi ayat 1 hingga 10. Oh, Pahang. Okey, okey. Terima kasih. Tuan Tajiamani. Okay, jom kita mulakan Sedia semua tarik nafas dan dalam, dalam Satu Dua Mula <coughs> A'udhu billahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا مَّاكِثِينَ فِيهِ أَبَدًا وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتخذ الله ولدا. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواه فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفاً. وهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرسل كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Baik, الحمد لله سلسائي متى أن سورة Jadi kita teruskan tuan-tuan dan -tuan, puan untuk bacaan semasa kita. Hari ini kita akan sambung muka surat yang terbaru. Ya, yeah, muka surat terbaru, muka surat berapa ni? Muka surat 69 tuan-tuan dan -tuan, puan. Muka surat 69. Jadi uh, hari ni kita akan sambung tiga ayat InsyaAllah daripada ayat 149 Sehinggalah ayat 151 Okay, sampai perkataan al-zalimin tu. Nah? Baik. Jadi, seperti biasa, jom kita baca dahulu tiga ayat ini bersama-sama. Boleh tak tahu nah? So, <coughs> ready? Kita akan baca dulu. <coughs> Kemudian baru kita akan terus pergi pada sesi bedah-membedah. Boleh, nah? InsyaAllah. Baik. <coughs> Sedia semua? Dah ready ke belum? Sedia ke semua? Baik. nah, <coughs> ha, jika anda semua sudah bersedia, insyaAllah jom kita mulakan. Ah. <coughs> Boleh tengok-tengok dulu ayat ni. Ah, Tuan-puan tenang-tenang dulu. Tengok-tengok ah, dulu. Ada tak apa-apa yang rasa susah nak sebut tu? Ah, boleh tanda lah, kan? Ah, nanti kita akan bincang sama-sama insyaAllah. <coughs> Baik, kita mulakan. <coughs> فيديو 1 2 3 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا وهو خير الناصرين Allah Al-Azim <coughs> Baik, Alhamdulillah Selesai untuk Tiga bacaan uh, Tiga ayat Untuk yang pertama ni Jadi, seperti biasa Jom kita terus pergi pada Sesi bedah-membedah -bedah, eh, Tuan-tuan perempuan Baik, dah sedia semua Jom Kita mulakan insyaAllah Ayat 149 Bismillahirrahmanirrahim يا أيها الذين آمنوا untuk ia di sini tuan-tuan kita lihat ia ni asalnya mak asli dan dia bertemu dengan huruf hamzah ha, maka mak asli bertemu hamzah daripada kadar dua harakat tadi berubah menjadi empat ataupun lima harakat jadi di sini hukumnya mad jaiz munfasil Majaiz munfasil MJM Kadar 4 ataupun 5 harakat uh, Cumanya Kita kena perhatikanlah bagaimana kedudukan Hamzah tu Sebelum ni saya ada terang ke, Saya ada terangkan kepada tuan-tuan perempuan Macam mana kita nak kenal hukum Majaiz Dan mat wajib Betul tak? Macam mana kedudukan Hamzah nah, Jadi apabila bertemu dengan Hamzah yang bertiang Seperti yang kita lihat sekarang ini Maka jelas menunjukkan bahawa itu adalah Uh, pertemuan dua perkataan. Ya satu perkataan, ayuha satu per perkataan. Jangan keliru disebabkan kedudukannya yang bersambung begitu kita mengatakan ia dalam satu kalimah. Sebenarnya dua k ka, dua kalimah. Ia, ia juga dikenali sebagai mat munfasil hukmi. Uh, munfasil hukmi. Dari sudut hukum dia memang mat jais. Walaupun penulisannya ataupun gaya bacanya macam mat wajib. Ha, tapi itu nombor dua lah tuan puan. Apapun kita tahu kadarnya dibaca dengan pan panjang melebihi dua harakat. Baik. Ayyuhalladhi. <coughs> Ayuh, Ya yang bersabdu ni pastikan kita selesaikan baik-baik. Ayyuhalladhi kalimah. Alladhi. Perkataan alladhi ni isim mausul. Ataupun kita sebut idhram syamsiyah. Tak ada masalah. Nak sebut alif lam syamsiyah pun tak ada masalah. Okey. Itu semua istilah yang membawa kepada satu bentuk bacaan yang sama sahaja. Ya. Ayu. Halladhi. Dhi. Untuk zal yang berbaris bawah. Keluarkan hujung lidah sedikit sahaja. Dan ianya dibaca dua harakat mak asli. Naamanu. Untuk A ni pula mak badal tuan-tuan perempuan ya. MB. Mak badal. Apabila huruf mat didahului dengan huruf hamzah. Ha, bacanya sama macam mak asli. Dua harakat juga. Amanu. Nu kita panjangkan. Mak asli bertemu dengan hamzah. Tapi kita sebut mat bertemu dengan Hamzah dalam dua kalimah Mat jaiz munfasil Sama macam mula-mula tadi Kadarnya empat ataupun lima harakat juga Amanu eh? Empat atau lima harakat Itu Itu Nun mati bertemu tak Ikhfa hakiki Semalam baru sahaja kita membincangkan tentang martabat ikhfa kan ha, Jadi kat sini berada pada martabat a'la yang pertama. Eh, martabat yang tertinggi. Alasannya apa? Kerana kedudukan makhraj yang yang hampir. Yang paling dekat lah nak dibandingkan dengan huruf-huruf yang lain. Baik, so kat sini ikhfa' hakiki. Dan uh, sepastinya dibaca dengan nipis lah. Sebab huruf ta ni huruf yang nipis. Itu. Dari sudut dengan kefahaman kita tentang martabat itu tadi sebenarnya nak bagi tahu kita tentang susah ataupun senang untuk kita lakukan ikhfa di sini. Jadi sebenarnya bila martabat a'la ni, martabat yang tertinggi ni semalam saya cerita pada tuan-tuan pengubat tu dia mudah untuk kita bu buat. Senang. Yutu'u allazi kafaru

tuti'u alladhi Di asli Nakafaru Nakafaru Ru ma'asli juga Cuma ra ni kita kena tebalkan tuan-tuan puan eh? Sebab ra berbaris hadapan Di <foster> Nakafaru <Wolverham> Kemudian uh, yang warna yang saya biru kan ni Ni huruf ziadah eh Huruf ziadah ni maksudnya tambahan Ziadah ni maksudnya tambahan Ada pada tulisan tetapi tiada pada bah Bacaan Ya ruddukum ala Ya ruddu Ya ru Ra ri ru Ya ruddu Dal yang bersabdu Ya ruddu Du ma asli Wa umat sebelumnya baris hadapan kum mimati bertemu ain izhar syafawi ya rudukum ala man asli bertemu hamzah man asli bertemu hamzah jadilah hukum mad jaiz munfasil mad jaiz munfasil MJM ala'a'qabikum untuk hamzah a uh, pastikan duduknya betul-betul di pangkal kerongkong dalam lah, bukan dada eh a uh, cukup setakat pangkal kerongkong a uh. ala'a'qabikum a'qabikum a'qabikum ya untuk ain ni kita matikan dia dengan sempurnakan sifat tawassut pertengahan eh suara yang tidak tertahan dan suara tidak mengalir a'qabikum untuk q ni uh, kita tebalkan dan panjangkan dua harakat untuk qaf ni tebal selamanya selama-lamanya huruf isti'la angkat pangkal lidah kita aq bila angkat pangkal lidah baru jadi tebal tu bikum mim mati bertemu dengan fa hukumnya izhar syafawi jelaskan makhraj dan sifat bagi huruf mim Qabikum bikum fatan qalibu khasirin Fatanqa Nun mati bertemu qaf Ikhfa hakiki Sembunyikan nun mati Jangan sebut nun Jangan sebut nun tepat pada makhraj Itu eh Kita punya apa, formula untuk Kita faham tentang maksud ikhfa Jangan sebut nun ataupun tanwin tepat pada makhraj Baik Nun mati bertemu dengan qaf Qaf ni huruf tebal Jadi dengung pun mesti te tebal Fatanqa Kita bersedia Untuk menyebut huruf Qaf Biasa saya sebut apa? Sembunyikan nun mati di sisi huruf Qaf Fatanqa libu kha Libu bu ma'asli Waw mat sebelumnya pada depan M-A Kha Tebal tuan-tuan perempuan -tuan -tuan, eh untuk ni tebal kemudian panjang juga dua harakat mak asli huruf kha ni nak dapat dia angkat pangkal lidah juga bila sebut je tebal tuan puan dia tak lain tak bukan angkat pangkal lidah itu je ya fatam <tong> qalibu <tong> khasirin khasirin ro baris bawah nipis ri Kemudian, ma'arik lisukun. Khasirin. Habis. Ma'arik lisukun. Kadarnya dua, empat ataupun enam harakat. Boleh, tak? Nah? Balillahum maulakum. Balillah. Baik, kalimah Allah kita baca dengan tarqiq nipis sahaja kerana sebelumnya terdapat huruf yang berbaris bawah bali li lillahu maulakum bali lillahu maul baik untuk waw mati sebelumnya berbaris atas ianya bersifat lin bersifat lunak okey kita sebut bacaan lin lah kat sini bacaan yang berusur lunak kat mana lunak tu Mau Dia bukanlah lembut lembik sangat bunyinya Cuma disebabkan keadaan tu Keadaan wow yang mati tu sendiri Balillahu maulakum Boleh tak? Itu lin Untuk la ni maksli <coughs> La maksli Alif mat sebelumnya pada atas M-A Kum Kalau kita berhenti kat sini ataupun kita sambung tetap dibaca dengan izhar jelaskan sebutan mim mati jelaskan makhraj dan sifatnya mim mati bertemu waw ha, baik berhenti baik sambung tetap kita baca dengan je jelas tuan-tuan dan -tuan, puan-puan boleh nah baik wa huwa kha wa huwa wa huwa tiga-tiga huruf di sini semuanya huruf yang nipis ha, Masuk pada huruf kha ni kita kena Ha, pastikan tebal. Wa hu wa kha kha. Kha khi khu. Kha. Dia jumpa pula dengan huruf yang bersifat lunak. Ya sukun dengan waw sukun ni bersifat lunak tuan-tuan. Ya? Ha, tapi syarat dia sebelumnya mesti berbaris atas lah. Ha, ni bak sifat ni. Jadi, bila ya itu lunak, apa yang kita kena hati-hati ialah pada sebutan kha ni. Ialah sebab yang ni dah lunak. Kha ni nak kena kekalkan tebal dia. Jadi caranya ialah konsisten saja pada sebutan kha, macam biasa kha dan matikan ia. Kha, khay wa huwa khairun Dapat tak? Ada ha, takkan jadi wa huwa khay. Ha, kat situ yang kena hati-hati tu takut-takut kita terbaca wa huwa khai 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 nah bunyi khai kha kita nak kha wa huwa kha wa huwa khairun nasirin boleh kita untuk itu itu untuk huruf kha lah jangan tertukar dengan bunyi yang lemah wa huwa khairun khairun ah ha, khoi khoi muncung bibir pun nah ha, elak kan khoi khoi kha angkat pangkal lidah ah ha, itu kunci dia boleh nah huruf isti'la wa huwa khairun alif lam syamsiyah an nasil ni alif lam syamsiyah kemudian nun musyaddadah nun bersabdu ni kita kena dengung wajib dengung wajibul ghunnah nun bersabdu nah eh? wa <tik> huwa khairun na nasi na na kena konsisten na tu pastikan nipis bunyi dia nasirin <tik> sebab apa sebab selepas nun tu ada huruf sad tuan-tuan jadi kalau kita hati-hati bimbang pengaruh tebal pada sa ni terbawa sekali pada nun. <SISIS> Kalau kita baca lebih laju mungkin boleh terkantoi lah. Uh, wa huwa khairun nasirin. Na ada bunyi tu. Wa huwa khairun wa huwa khairun na na nasirin. Sebab kita nak fokus sa Ha, jadi kita terlalu cepat sangat. Tu kata terpengaruh tu. Boleh nak? Jadi na tu macam kita sebut na na ni nu na wa huwa khairun nasirin nasi masuk sad baru kita te tebalkan. Ha gitu. Apa pun selesaikan satu persatu huruf tu. Kita berikan hak-haknya. Ha, jangan abaikan. Itu je kunci dia nah? Ataupun kita boleh baca perlahan lah. Jangan baca laju sangat. Supaya kita dapat orang kata apa. Uh, tahqiq jelaskan setiap huruf, -huruf tu. Wa huwa khairun nasirin. Habis. Boleh. Baik. Jadi kat sini nasirin. Rini ma'arid li sukun. MAL Kemudian uh, kadarnya macam biasalah 2, 4 ataupun 6 harakat Untuk sok tu tebal Ini nah Seterusnya sanulqi kita masuk ayat 151 ayat yang terakhir untuk hari ini insyaallah sanulqi fi qulu sanulqi fi sanulqi qaqi Sanul fi qulu. Baik, tuan-tuan perempuan. Sanul qi. Untuk lam yang sukun ini. Pastikan kita uh, pegang makhraj lam tu betul-betul. Jangan lepaskan terlalu awal. Kerana nanti uh, berkemungkinan akan berlaku tawal lut, bunyi yang beranak. Sanul. Nampak? cepat hujung lidah kita tu lepas daripada lelangit tu sanul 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 stay kan dulu lam okey nak? stay kan dulu hujung lidah kita tapi janganlah terlalu lama okey biar bertepatan dengan kita punya tempo bacaan lah sanul qifi sanul sanul qi sebab kita kena jelas bahawa Lam ni bersifat tawassut eh bersifat tawassut dan uh, hujung lidah tu pastikan kekal dulu sebentar dalam beberapa tempo ikut pada tempo bacaan kadar kelajuan bacaan kita kalau perlahan bunyinya sanul qi ana bakal lewatlah bunyi dia kalau laju sanul qifi qulu yang penting tidak terlalu cepat sangat sanulla sanul qi bunyi terlalu longgar kan sanula sanula la la Le tu kita bu buang itu yang disebut tawallud bunyi yang beranak diberanakkan <coughs> okey sanul qifi qiri tebal ma asli ma sanul qifi fi ma asli tebal Eh, fi mak asli tebal pula. Sorry. Fi nipis. Mak asli, M-A. Qulu. Lu mak asli. Wow, mak sebelumnya baris depan. Billadhi. Kalimah alladhi isim mausul. Ataupun kita sebut A-L-S. Alif lam syamsiah Zhi. Mak asli. Ya, mak sebelumnya baris bawah. Fi qulubillazina kafaru Zina kafaru Kafaruru ha, Ra tu tuan-tuan perempuan Kita tengok lah Nakafa Ruru Daripada ra ni terus loncat Masuk pada ra yang bersabdu ni Ruru Ruru abaikan waw mat abaikan huruf ziyadah, abaikan hamzah wasal boleh faham tak kat sini sebab ada adanya pertemuan dua sukun ni iltiqa sakinain ingat lagi kan saya ada bagi pencerahan sebelum ni waw mati bertemu dengan lam mati betul tak jadi tak boleh dibaca Nakafarurru terus masuk pada huruf ra ni dan ini adalah kalimah syamsiah alif lam syamsiah jelas ke tuan-tuan ha, jadi jangan panjangkan kafarur ha, tidak perlu begitu boleh nah babi ma. jadi saya tulis kat sini alif lam Syamsiya A L S untuk ain yang mati pastikan uh, sifat tawassut dijaga jangan tahan jangan lepas ru ha tu layan je Kafarur bima babi asli bertemu dengan hamzah ma asli jumpa hamzah hukumnya jumpa hamzah dalam dua kalimah mad jaiz munfasil ru'ba bima asyraku billahi ma asyra ra tebal ra tebal eh asyraku ku ma asli ma asli Aku Bila Kalimah Allah nipis sahaja Sebab sebelumnya baris bawah Pada bar ni Bila ma, ma ma asli Ma ma asli Mim mati bertemu ya Izhar syafawi Ma Lam Yu Ma Lam Yu Nazil Izhar syafawi Yunazil Yunazil Lam yang mati ni Macam saya sebut tadi Jangan tawalut Jangan beranakkan dia Malam yunazil bihi sultana Zil bihi Hi ni, Dua harakat kita baca Dan hukumnya Macam asli sebenarnya Ya mat sebelumnya baris bawah kan Cuma kat sini namanya Maksilah Qasirah MSQ Sebab apa dia akan jadi dua harakat tu Kalau sambung je Tuan-tuan perempuan Kalau sam, kalau sambung je Yunazil bihi sultana ha, kan? Kita sambung kan Tapi kalau kita berhenti Malam yunazil bihi Maka tiada lagi mat ketika kita berhenti Sebab tu namanya maksilah Mat Bacaan panjang Mat yang berlaku ketika silah ketika sambung bacaan dan dibaca dengan qasrun dibaca dengan qasr, qasir pendek dua harakat sahaja sama je macam asli boleh nak sulta lam yang mati kemudian ta dua harakat tebal selama-lamanya sulta ta dua harakat na Na ni kalau kita berhenti dia jadi maiwad lah. M I. Mad iwad. Kalau sambung dia akan jadi idgham bi Naqis. Sultana wa ma'wa. wa Ha nah, tu. Kalau kita sam, sambung dia akan jadi idgham bi Kalau berhenti dia akan kekal dengan tadilah hukum yang saya sebut tadi mat iwad ganti daripada bunyi tanwin tu nan jadi na baik seterusnya wama wahumun wama wa wah. untuk hamzah yang sukun kita matikan dia dan ianya bersifat syiddah iaitu tertahannya suara tertahan suara tertahan, tertahan nafas wama wa ma shiddah eh shiddah majhura suara yang tertahan dan nafas juga tertah, tertahan wa ma wa hu wa ma tapi janganlah bagi terkejut ah ha, buat biasa je cukup syarat tu cukup kita selesaikan dia wa ma wa wa ma hu sorry wa ma wa Baik untuk wa ni mak asli Macam biasa Wa alif mak sebelumnya balik atas humun, Ha berdiri depan Hu mun alif lam syamsiyah Nun bersabdu wajibul gunah Wajib dengung dua harakat Wa ma wa humun naru Naru wa bi sa kalau kita berhenti dia akan jadi ma'arikul sukun tuan-puan. Wa ma wa humna ra kena tebalkan sebab sebelumnya alif mat. Itu kalau berhenti lah. Tapi kalau kita sambung macam kita baca di awal tadi, sambung je wa ma wa humna wa bi untuk ra kena tebal. Sebab ra ni berbaris hadapan. Mau kena tebal. Ru -wa -bi -sa -wa -bi Matikan Hamzah Macam saya sebut tadi Syidah ada padanya Tahan suara, tahan nafas Wa -bi -sa -mas Baik, tuan-tuan, perempuan Kalau kita perhatikan di sini Ada huruf Sin Ada huruf Sa Dan boleh kita katakan uh, Sebutan Sin dengan Sa ni Dekat lah Maksudnya di sudut kedudukan dia tu Ha, bunyi tu dah tentu dah lebih kurang je. Kan? Ha, cuma beza je sebab sin tu di baris atas bunyinya sa dan sa yang mati tu mas. Cuma apa yang kita nak kena perhatikan ialah dari sudut makhraj. Untuk sin tak perlu keluarkan hujung lidah. Untuk sin tak perlu. Wa bi sa. Wa bi sa. Masuk pada sa yang bertitik tiga ni. Huruf sa lah. Eh, titik tiga. Titik tiga keluarkan sedikit hujung lidah kan wa bi wa bi sa boleh tak? Nah? ha? Uh. syiddah hams kat mana tu syiddah hams uh. puan nur aisyah tun hashim syiddah dia bukan hams eh eh sorry syiddah bukan hams hamzah dia bukan hams dia syiddah majhur dia syiddah dan jahar Okay. Tahan suara, tahan nafas. Itu untuk huruf Hamzah. Ya. Yeah. Syiddah ni dua je. Untuk syiddah dengan Hamas ni dua huruf je. Kaf dengan Ta. Kalau huruf syiddah yang lain semua jahar. Ha, ni bak sifat lah eh. Ha, ni bak sifat. Boleh? Dia ada dua tu. Ha, jadi kena hati-hati. Maksudnya dia sudut nak kelaskan dia tu. Ha, syiddah Majhurah huruf yang bersifat syiddah dan jahar okey dia satu kelompok dan untuk kaf dengan ta dia syiddah dengan hams itu dipanggil syiddah mahmusa gitu boleh syiddah dan jahar untuk hamzah ha tu baru betul insyaallah ha, tak apa awal-awal silap biasalah tu kan lagipun jarang kita sebut tu selalu saya sebut syiddah aja. ni kita sebut terus yang lain sekali kan wa bi Samas Wazza Untuk sa ni kita keluarkan sedikit ujung lidah Mas Mas Wazza Limin Mas Wazza Wazza Okey sa ni kita dah tahu dah Keluarkan hujung lidah sikit je Sikit je Kemudian wa pada atas ni terus loncat masuk pada kalimah alif lam syamsiah ni. Asyamsiah mas Wallah Masuk waw kepada Za tu, tuan-tuan tu, tu, perempuan, tebalkan je terus. Ha, jangan fikir-fikir dah. Wazza ha, za Dia takkan jadi Wa-Za. Wallah li min mas mas Ha, untuk za ni pun sama kita kena keluarkan sedikit hujung lidah kita. Mas wazalimin. Dapat tak? Untuk sebutan waw masuk pada za tu. Ha, jangan malu lah. Kalau kita buat ringan sangat, dia akan jadi mas mas wazal. Ha, nampak tak? Bunyi longgar. Masih lagi huruf za tak bertukar pun huruf lain. Tapi dia jadi lemah lah. Saya baca sekali lagi eh. Cuba dengar baik-baik. Saya lemahkan za tu. Dia jadi begini. Wabi samas wa Saya ulang sekali lagi. Wabi sa wabi samas wa Wazzalimin ha, Tuan-tuan perempuan dengar saya punya sebutan za tu macam mana? Masih lagi bunyi za kan? cuma dia lemah Dia lemah long -lay. Lemah gemalai bunyi tu Wabi samas wazza ha, Bunyi za tu dah ada dah Dia tak berubah pun jadi zal ke zai ke Kan? Jadi bila kata tebal ni terus je angkat terus huruf ta huruf maaf huruf za tu angkat pangkal lidah angkat sebahagian besar lidah kita ni sebahagian besar lidah kita ni angkat terus jangan malu-malu wa bis sama th memang kita akan rasa mulut kita penuh ah ha, sepenuh nak sebut za ni وَبِئْسَ مَثْوَى الظَّالِمِينَ Baik, Dha kita dah jelaskan Perlu dibaca dengan tebal Kemudian jangan lupa lah Panjangkan dua harakat Kerana ianya mak asli Ya Limin Min, min ma'arid lisukun M-A-L Kita berhenti pada huruf yang terakhir Dan sebut dan sebelumnya terdapat mak asli Kita berhenti kat Nun ya. Dan sebelumnya ada mad asli. Ha, ah, mi ni. Jadi itulah dia Ma'arid arid lisukun. Wallahu taala a'lam. Okay, nah. Assalamualaikum Waalaikumsalam Oh, ah. Puan Puan Ruslah Muhammad Maaf lambat rumah banjir Allah ke? Atau bila jadinya tu? InsyaAllah sama-sama kita doakan Buat Puan Ruslah ni Rumahnya banjir Kita doakan semoga Dapat diselesaikan lah Leceh sikit rumah banjir ni tu Puan Kan? Siapa <gir bunker> yang tahu-tahu lah Nak nguruskannya tu Ya Allah Tuhan je tahu. Dia dua, rumah terbakar, rumah banjir. <laughs> kalau terbakar tu, tengoklah kalau dijilat api tu mungkinlah tak ada peluang lah. Tapi kalau ayo ni kadang-kadang tengok je ada barang-barang tu sempat selamat, sempat lah. Kan? Tambah-tambah aset-aset penting tu. Itulah. <coughs> Itu je. InsyaAllah kita doakan. Semoga dipermudahkan. Nak adjust sebut huruf sin dan pastu tu rasa susah sikit. <laughs> kat sini eh wabi ha, samas dia kena cepat sikit dia punya orang tak apa tindakan tu kena cepat sikit kan tu jadi susah sikit tu tu saya kata tu sebab dia dekat kan wabi samas zalimin cara dia kita tem, lambatkan tempo sikit lah untuk dapatkan dia punya tune tu dulu lepas tu dah dah rasa stable sikit baru kita lajukan ha, itu, itu je lah orang tak apa Cara yang ada Mungkin membantu sikit Okay baik Tonton perempuan Macam mana Dapat sesuatu hari ni Hari ni kita punya perbincangan Tak ada yang hardcore sangat Semua orang kata apa Benda yang Memang kita lazimi Tiap-tiap hari kan Tonton perempuan pun Rasanya dah pro dah Ramaknya tu Dah pro berbenar dah Hmm <coughs> <coughs> Hari ni tak ada soalan eh <laughs> uh, Itu menandakan tuan-tuan perempuan uh, Dah Sangat mahir lah cekap uh, Apa? Perempuan Alhamdulillah terima kasih uh, Sebab tuan-puan pun rajin tulis Dia orang, orang komen tu Kalau MA Maksri pun tuan-puan tulis Maksri dan sebagainya kan uh, Jadi kat situ sebenarnya Dia melatih uh, otak kita ni Jadi cekap tuan-tuan perempuan Dia jadi cekap dia kita ngaji ilmu tajwid ni tuan-puan Dia ibarat macam main gitar tuan-puan ha, Dia ibarat macam main gitar ha, Tapi saya tak pastilah tuan-puan ada pengalaman tak Kalau main gitar ni dia ada kot-kot dia kan Kan biasa orang main gitar ni jari dia macam tu Kalau pada kita yang tak reti main Kan Kalau kita yang jenis tengok ni tak reti main Kita pening apa benda dia tekan tu Macam mana dia boleh hafal Kedudukan jari-jari tu Macam mana boleh letak sini Letak sini Maka terhasil satu bunyi sebab apa? Sebab mereka melazimi, latih sehingga mereka hafal benda tu. Jadi ilmu tajwid ni pun macam tu lah. Ha, dia orang yang main gitar tu pun kadang-kadang chord je tu, kita istilah chord lah eh. Kod ha, tu diulang-ulang je. Ulang-ulang je. Masuk kat sini, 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 jadi. Satu satu bunyi, satu muzik. Macam tajwid ni pun sama juga. Kita ulang-ulang je sebenarnya. Kan? Ha, sampai satu tahap kita tengok pun cekap, tengok pun cekap, tengok tengok sekali dah tahu dah tengok pun dah tahu. Tapi kalau orang yang tak belajar tajwid dia akan pening. Macam mana dia boleh ingat semua benda ni? Faham tak? Macam itulah. <coughs> <coughs> test test. Uh. <coughs> Okey. Ha, tadi sangkut sikit tuan puan. Tu saya diam dulu. Ni dah okey dah. Cuba respon jap. Suara saya okey tak? Tadi saya tengok merah. Tu saya diam dulu. Ha, biar dia merah-merah dulu. Ni dia dah hijau dah. Ha, saya bercakap balik lah. Merah ni maksudnya dia macam internet tengah slow down lah. Ha, bila hijau ni maksudnya tengah tengah okey. Ha, so saya berpandukan indikator tu. Ada warna tu. So kalau nampak tiba-tiba start tu jangan risau lah insyaAllah ha, Saya saya akan nampak saya akan alert Kemudian saya akan diam lah Tak adalah cakap Itu <coughs> Macam guna typewriter okey eh? Ya, yeah, jadi insya-Allah mudah-mudahan uh, ada yang kata ustaz belum pandai lagi, baru pelan-pelan tak apa. Nah, itu doa kita kan. Uh, kita kata pandai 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 insya-Allah dapat nanti. Uh, kita kita orang tak apa merintih untuk mendapat kejayaan. Uh, dalam merintih kan, tapi nak kejayaan. <laughs> Aduh. Tak apa insya-Allah pelan-pelan tuan puan uh, kita mohonlah Ha, dalam masa yang sama, kena ada sifat rendah diri, kan? Ha, kena ego, kena buang jauh-jauh. Lepas tu, bila kita belajar ni, dah dapat, jangan rasa kita kita ni tahu semua benda. Ha, kalau tidak, nanti kita akan berhenti dekat tu je. Sebab apa kita anggap kita ni dah tahu? Tapi kalau kita sentiasa kosongkan, ha, orang kata apa, bakul, sentiasa kan, saya ni guna istilah-istilah tuan je banyak ni. Kan? Tuan kata isi bakul kan? Maksudnya pergi kelas, bawa bakul kosong. Lepas tu isi, isi, isi. Dah habis bawa top up bakul lain pula. Ha, jadi macam Tuan Puan sebut tu, itulah dia konsep belajar macam tu lah. Ha, okay nah? <laughs> Tadi saya cerita pasal kita tu saya terbaca orang kata. Tak pandai main kita. So tak faham lah apa yang kita maksudkan lah. Eh. Ha, jadi macam tu lah perasaan dia. Macam mana Tuan Puan tengok orang main kita tu. Rasa susah macam tu lah. Juga orang lain yang tak belajar tajwid ni, dia tengok kita ni boleh petik-petik nama-nama hukum ni dia orang pun rasa macam macam mana dia orang boleh ingat eh kan mak asli lah mak silah dan sebagainya okey saya nampak ada soalan tadi <coughs> hmm, Itulah merintih tanda susah tu <laughs> Okey, tadi ada soalan. Mana soalan dia tadi? Saya pun ada baca tadi. Ustaz, tolong terangkan maksilah. Terangkan semua maksilah. <tongan> semua. Maksilah dan maksilah tawilah. Okey, okey. <tongan> Secara ringkas, eh, tuan-tuan perempuan. Secara ringkas untuk hukum maksilah eh? boleh ke saya nak berkongsi sikit ni tentang perempuan ha, tentang maksilah dengan um, dua lah maksilah qasirah dengan maksilah tawilah baik secara ringkas secara ringkas eh baik maksilah maksilah ni dia terbahagi kepada dua saya rasa semua maklumlah Maksilah terbahagi kepada dua kepada dua. Yang pertama disebut sebagai maksilah qasirah. Kemudian maksilah tawilah. Maksilah tawilah. Boleh. Sekejap <coughs> saya jahat dulu. Maksilah Qasirah dan Maksilah Tawilah. Jadi, tuan-tuan, perempuan. Maksilah Qasirah ni, berapa harakat kita nak baca? Dua harakat. Nah, itu yang pertama. Dia sudut harakat dululah. Untuk Tawilah ni, kita baca dengan empat ataupun lima harakat. So, apa itu mak dan apa itu silah? mat ni maksudnya bacaan panjang mat ni panjang silah ni maksudnya bersambung mat maksudnya panjang silah ni maksudnya bersambung qasirah maksudnya pendek tawilah Tawilah maksudnya panjang. Lawan kepada pendeklah. Boleh? <tuh> <tuh> Okey. Kita teruskan lagi. <tuh> Jadi apa yang kita nak faham tentang maksilah ni tuan-puan? Kenapa dia tak sebut maksli? Sedangkan kadalnya, kalau kita tengok maksilah qasirah ni sendiri pun macam maksli je. Poin besar dia ialah, dia nak bagi tahu kita ni huraian eh bacaan panjang yang berlaku ketika bersambung sahaja. Ini huraian dia. Bacaan panjang yang berlaku ketika bersambung sahaja. Boleh faham tak? Yang bersambung sahaja. Kemudian dipecahkan kepada sama ada dua harakat ataupun empat ataupun lima harakat. Maknanya hukum ini berlaku disebabkan ada syarat yang tertentu Apa dia? Ketika silah Ketika sambung Baik, kita pergi pada contoh ha, Dia terus tengok pada contoh Kita kita senang faham lah Baik, kita ambil yang tadi uh, Bihi sultana Yunazil bihi sultana Bihi sultana Wa'adahu iz Kemudian, contoh yang seterusnya. Wa'dahu. Wa yang saya tunjuk ni, cara nak kenal je lah ya, tuan-puan eh. ha, ni contoh. Baik. Bihi <coughs> sultana. Jadi, kat sini lah maksilahnya. Okey, ha, ni saya bagi tahu secara ringkas eh. Kalau ikutkan dia ada lah cerita dalam dia lagi. Ni secara ringkas saja. So nak kenal dia ialah <coughs> dengan melihat ha yang dalam keadaan begini. Seperti contoh yang kita tengok ni. Inilah dipanggil hal dhamir. Hukum maksilah ni dia akan jadi pada ha ni. Kita fokus pada ha tuan-tuan. Jangan tengok ya ni. Kadang-kadang ha, ramai yang keliru tengoknya pada ni huruf ya kecil ni ada je huruf ni maksilah ada je huruf ni maksilah no bukan tengok kat situ tapi kita tengok pada hal dhamir ni lihat pada hal dhamir sekali lagi saya ulang lihat pada ha hal dhamir jadi kalau kita berhenti kat sini bunyinya bih bunyinya bih itu je Hal domir ni apa? Hal domir domir ni maksudnya kata ganti nama, kata ganti diri. Contoh dia, bihi dengannya, bihi nya dia. ha, tu kata ganti, faham tak? Kata ganti nama. Macam mana nak tahu kata ganti nama ni? Ah ha, inilah dia. Dia memang huruf H yang begini. Sama ada ha macam ni Ataupun ha macam ni Tu je Boleh nak? Nah, jadi, tuan-tuan perempuan <coughs> Ni dia Bihi sultana Bihi sultana Dan dia mesti melibatkan Waw dengan ya sahaja Mesti melibatkan Ni waw yang ni pula Ya Mat Alif Mat tak terlibat ha, Dalam hukum maksilah ni Alif Mat dia tak terlibat Yang terlibat hanya Ya Mat dengan Waw Mat ha, Ni secara ringkas eh, tuan Puan. Saya ulang eh. Secara ringkas Boleh? Boleh faham tak ni? Setakat ni tuan-tuan puan-puan Jadi Bila melibatkan Ya Mat Waw So jelas alif mat tak masuk walaupun kita jumpa ha macam ni kan so dia tak termasuk dia tetap ha dhamir tapi dia bukan dalam kategori maksilah. Ha, tu je boleh faham tak nah? ha, sebab nak cerita bab dhamir ni dhamir ni dia dalam uh, ilmu bahasa Arab lah eh ha, jadi kalau kita ada kemahiran bahasa Arab insyaallah mungkin kita lebih faham dengan lebih lagi eh, berkenaan dengan maksud Ataupun situasi dia ha, Cuma dalam hukum ni Dengar baik-baik So maksilah Kenapa namanya maksilah bukan makasli? Kalau kita baca Bihi Sultana Sedangkan hi ni sama je macam makasli Ada yamat sebelumnya baris bawah Sama kan? Kerana Apabila berhenti Bih Bila kita berhenti bunyinya Bih dia takkan jadi bihi. Bihi ni jadi waktu bila? Kalau kita sambung. Sebab tu namanya maksilah. Silah ni maksudnya ketika sambung. Bacaan panjang okay, yang berlaku ketika sambung. Bacaan panjang yang berlaku ketika bersambung sahaja. Bihi sultana. Kalau kita tak sambung, bih. Nampak tak? Tu beza dengan mak asli. Kalau mak asli bila kita berhenti, bila kita sambung, dia tetap baca dua harakat. Sama je. Boleh tak? Nah? Itu dia. Clear tak, tuan-tuan perempuan? -tuan? Bihi sultana. Bihi. Sebab kita sambung. Itu dinamakan qasir. Qasir ni maksudnya pendek. Sebab tu namanya maksilah qasirah. Pendek tu dua harakat. Pendek tu dua, dua harakat. Tapi kalau maksilah tawilah, dia jadi panjang sebab apa? Asalnya daripada situasi ni juga. Tapi sebab dia jumpa dengan Hamzah. Dia jumpa dengan Ham, Hamzah. Sebab tu disebut tawil. Disebut tawilah panjang. Berjumpa Hamzah. Sebab dia jumpa Hamzah tu je. Sebab dia jumpa Hamzah. Ha? Uh, itu je Clear tak? Jadi bila dia jumpa Hamzah Maka datanglah Ataupun wujudlah simbol Simbol mat yang kita tengok ni Nampak tak? Simbol mat Sebagai tanda ataupun isyarat Supaya bacaan itu dipanjangkan Melebihi dua harakat Kalau kita baca Wa'adahu iz Faham tak? Jadi empat atau lima harakat ni sebab apa? Sebab kita sambung Sebab kita sambung bacaan Maka Dan disebabkan juga dia, jumpa, uh, dia berjumpa dengan Hamzah ha, Itu sebab kenapa dibaca panjang Tapi kalau kita berhenti Dia akan jadi wadah. Nampak tak? Ada lagi tak? Mat Tidak ada mat Mat tidak ada dia akan jadi ketika sambung Sebab tu namanya Bacaan panjang yang berlaku ketika sambung Maksilah Itu sahaja Maksilah qasirah Maksilah tawilah Boleh nak? <coughs> Kalau ikutkan dia ada lagi cerita dalam dia lagi Tuan-tuan perempuan sebenarnya Kan? Ha, cuma sebabkan saya nak pergi pada ringkasan kalau nak cerita dalam saya kena pergi satu persatu, kena cerita A to Z lah. Ha, cuma ini saya bagi satu khulasah. Satu ringkasan untuk tonton untuk tonton perempuan kenal. Jadi sebagai kesimpulan dia kita akan jumpa maksilah ni dia macam ni je dalam Quran. Ini je untuk maksilah qasirah ini je dalam Quran tuan-tuan dan puan. Lena. Kemudian kalau ada jumpa dengan hamzah dia akan jadi pan panjang. Jadilah maksilah tawilah. Contoh bila jumpa hamzah jumpa Hamzah. Faham tak ni? Boleh faham ke apa saya tulis ni? Jumpa Hamzah. Mi je. Maksilah qasirah Maksilah tawilah Itu sahaja <coughs> Ha, ni rikasan dia tuan Puan. Mak Jaiz munfasil mak asli bertemu Hamzah ha, sebab tu nama dia lain dia memang dalam kategori mak munfasil pun pertemuan yang terpisah terputus ha, tapi dari sudut nama hukum ha, ber, berbeza lah ya ha, siapa ni puan Az al atas Tawilah memang jumpa huruf Hamzah je ke? Ya Dia jadi tawil tu sebab jumpa Hamzah Sebab tu dia jadi kadar 4 atau 5 harakat Macam hukum majais Majais kan kalau huruf mak jumpa dengan Hamzah Jadi 4 atau 5 harakat kan? Kalau tak jumpa dia jadi mak asli, betul tak? Ha, jadi itulah ibarat dia Kalau dia tak jumpa Hamzah Dia akan kekal 2 harakat Kalau dia jumpa Hamzah Itu yang jadi panjang tu dengan adanya kehadiran simbol mat tu Maka Dia sebagai isyarat Kita tahu Oh kena panjang Empat atau lima harakat Itu dia Boleh nah? Sebab jumpa Ham Hamzah tuan jangan fokuskan pada simbol ni eh uh, Kalau jumpa simbol ni semata-mata Takut nanti pening dia melibatkan keseluruhan ni ha ni ha bentuk ha ni fokus <coughs> sama uh, puan comelnya <laughs> nama lain bagi uh, maksilah qasirah iaitu maksilah sughra <coughs> maksilah sughra saya letak sini eh. Alamak, tak nampak eh. Dia boleh disebut sebagai maksilah suhra juga. Kalau tawilah boleh juga disebut kubra. Maksilah kubra, maksilah suhra. Ini just tambahan je lah eh. Nama lain dia. Suhra atau kubra. <coughs> maksilah ku, qasirah. Mak sama juga kalau kita sebut maksilah suhrah. Sama je. Cuma istilah tu je beza. Maksilah tawilah boleh juga disebut maksilah kubrah. <coughs> Okey. Ha, ni kalau dalam kelas kita, kita cerita panjang lebar jugalah. Okey, kita kenal dulu macam mana hal dhamir. Adakah ini je ke hal dhamir? Ah ha, tu saya kata dia panjang lagi cerita dia. Ada sebab. Dan kenapa dia jadi dua harakat ni pun ada sebab. Dia melibatkan huruf yang diapit dengan huruf berbaris lah Dan banyaklah cerita dia uh, Cuma kita pelan-pelan dulu lah Siapa yang rasa betul nak mendalami Nak mendalami okay, silakanlah, Boleh bersama insyaAllah kita cuba kupas Bukan saya tak nak cerita dalam ni tuan puan uh, Tapi sebabkan audiens kita ni kadang-kadang ada yang baru kan? Uh, so kita Fokuskan mana yang perlu sahaja dulu Untuk kita faham macam ni kan Cukup untuk kita faham macam mana hukum dia Bentuk hukum tu Nak pergi detail InsyaAllah nanti next lah Kalau ada kesempatan kita jumpa dalam Kelas Kito Yang keempat insyaAllah So inilah dia maksilah Maksilah apa? <coughs> hukum maksilah lah Ada dua sahaja Maksilah Qasirah dan Maksilah Tawilah Okey, dah screenshot dah. Okey, settle. <coughs> Itu je lah. Killer okay, lah, eh, yang bertanya tadi ha, Saya lupa pula siapa yang tanya tadi Boleh faham kat nak? Ah? So itulah Itu sahaja Simpan live you ustaz ha, Sila sila Live kita ni ada je kekal kat page ni Tuan puan nak tengok ulangan nanti Bila-bila boleh Nak ikut kelas kita lagi lah Ustaz ha. Puan Zaitun dulu kita satu kan? Ha, uh, mari, kita empat. Siapa yang join kita satu, jom buat comeback. Join kita empat. InsyaAllah kita ada modul baru semua. Hmm, Itu je lah. <tik> Okey, uh, kepada yang menonton ni jangan lupa dah daftar belum? Kita punya semina semina Easy Tajwid ni. Uh, dah daftar belum? Kena daftar lekeh ya. <laughs> kita punya seminar ni hari Sabtu Tahun depan 1 Januari 2022 dengan 8 Januari 2022 Tuan Puan akan bersama saya lah Dalam seminar Izi Tajwin Yang mana kita akan uh, kupaskan berkenaan dengan Macam mana untuk kita tahu bacaan yang ada unsur dengung Bacaan yang tak ada unsur dengung Macam mana nak tahu bacaan mat yang baca dua harakat Waktu bila baca empat Waktu bila baca enam Okey Ha, kemudian yang paling menarik sekali pada sayalah, kita akan bincangkan tentang bacaan ayatul gharib. Bacaan-bacaan khusus di dalam riwayat haf. Ha, dalam Quran asim yang kita baca, yang kita amalkan uh, di Malaysia inilah secara umumnya. Ha, jadi, dalam seminar tu nanti insyaAllah kita akan banyaklah tajuk-tajuk yang kita akan kupas. Ha, sebab tu dia dua hari, dua pertemuan. Dan... Mulanya 8.30 pagi sampai 5 petang Set ni ada modul ke Ustaz? Ada uh, Ada modul Jangan risau Ok uh, Untuk seminar insyaAllah Untuk seminar yang kami anjurkan Setakat ni memang akan ada modul lah uh, Jadi Tuan Puan kita akan bagi modul Kemudian Tuan Puan boleh print Kita akan bagi awal lah Sebab tu kena daftar awal uh, Saya pun baru semalam habis edit sikit uh, Adalah sikit penambahan yang kita buat Kemudian uh, Apa lagi yang penting Tak ada apalah uh, Rakaman akan disediakan uh, Rakaman disediakan Kepada mereka yang tak dapat nak commit pada tarikh ni uh, Tapi berminat nak tahu konten-konten dia So kena join lah uh, Kena join daftar Kemudian kalau tak dapat attend pada hari kejadian tu Boleh dapatkan rakaman Jangan bimbang Okey. <coughs> um, Ha, set awal-awal Santai tapi sampai Yes Dia kena set dalam kepala Santai tapi sampai Walaupun kita akan bengkak otak kita <laughs> Lapan setengah sampai lima petang ha, lah Biasa tuan-puan ha, Nak ngaji ilmu yang bertahun-tahun Nak kompakkan dalam dua hari So Benda tu tak terkejut lah okay? ha, Kalau nak bandingkan dengan cara pemahaman Nak dapatkan sesuatu benda tu makan tahun tapi kita cuba ringkaskan dalam 2 hari So janganlah anggap Ui lama ni ustaz Lamanya uh, Okay Nak kejayaan Dia tak ada jalan pan, Dia tak ada jalan pintas orang Puan. Dia tak ada jalan shortcut Nah Kita kena faham tu je Saya cerita ni sebab dulu pernah ada orang argue juga benda ni Kenapa lama sangat Kan Tak boleh ke buat setengah hari je Untuk seminar ni orang Tak boleh ke buat setengah hari je semua ni boleh buat <laughs> Boleh buat Habiskan dalam 100 lebih muka surat tu Dalam masa setengah hari Boleh Tapi takut tak dapat apa-apa input lah Takut dengar ibarat saya bersembang je Jadi saya kena nyatakan benda ni Kena jelaskan Pada Pendengar-pendengar di luar sana Dalam kita menuntut ilmu ni Dia tak ada apa yang Dia tak ada jalan pintas lah Okay Tara yang buat dua hari tu pun Dah kira pintas dah tu Tapi itulah limitnya pun dan mungkin kalau ikutkan perlukan lebih lagi masa Tapi sebab kita faham kan Masing-masing ada komitmen Ada kerjaya dan sebagainya Ada tugasan hakiki yang tuan-puan nak buat ha, Ni sajalah saya cerita eh Bukan nak nak petik nama-nama siapa tak, tak. Ni cuma nak beritahu realiti dia Sebab ada orang ingat kami saja je buat lama-lama tu ha, Macam seolah-olah macam mungkin mengganggu masa mereka dan sebagainya Wallahualam lah saya tak pasti Cuma saya kena jelaskan benda ni Okay dia tak ada jalan pintas Kena korban masa lah ha, Betul kata Puan Zarina uh, Puan Zurina Dulu 4 pertemuan Ya yeah. Dulu 4 pertemuan Sebab kita buat setengah hari Setengah hari Setengah hari Setengah hari Setengah hari So sekarang ni kita tak buat 4 pertemuan dah. Kita buat 2 pertemuan Tapi daripada pagi sampai petang Sama je Lebih kurang Gitu Ha, ah, setakat ni kita bagi PDF ah, kena print sendiri sebab untuk yang physical punya kita tak sempat nak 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 adjust benda tu. Okey, kita punya modul yang sebelum ni pun dah dah habis. <coughs> sebab ni hujung tahun kan. Okey, boleh. Wallahu alam. So itu sahaja. Boleh daftar ya, eh. tuan-tuan dan puan. -puan. Tekan sahaja link yang disediakan di ruangan komen tu Terima kasih Encik Elmi Aa, Ada link disediakan di ruangan komen Tuan Puan tekan je <coughs> Macam kursus lah Haa, ya betul Itu je lah Tuan-Tuan Puan-Puan eh InsyaAllah tak apa, kita sama-sama belajar. Saya pun belajar sesuatu daripada tuan puan. Eh, kita sama-sama belajar. Tuan-tuan puan-puan, tuan-tuan puan, puan mungkin belajar sesuatu dari sudut ilmu tu. Kalau saya pula mungkin dari sudut lain saya belajar sesuatu daripada tuan-tuan puan-puan. Kita sama-sama belajar, insya-Allah. Uh, dia tak ada istilah siapa hebat, siapa tak hebat, siapa yang cerdik, kurang cerdik, tak ada. Saya dengan tuan-tuan puan-puan sama je, tak ada beza apa pun. Okey? Chill. So jumpa anda pada 1 dan 8 Januari 2022 dalam Semina EV Tajik. InsyaAllah boleh buat pendaftaran segera. Tekan link di bawah. Ha. Saya cakap macam ada CJ Wow tak tuan puan? Okey tak? Kalau okey saya nak apply. <laughs> tak adalah gurau-gurau. Okey jom. Uh, kita sambung untuk bacaan kita insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung eh. Maksud saya sambung tu bukan sambung bedah, sambung baca. Untuk ayat yang kita dah bedah sebentar tadi. Jom. Allahumma salli <coughs> ala sayyidina Muhammad. Okey, jom. <coughs> uh, untuk esok, uh, esok pula. Esok tak ada sharing kan? Uh, untuk next hari Isnin nanti tersambung sampai ayat 152. Boleh? 152. Sampai wallahu zulfadlin 'alal mu'minin. Okey jom. <coughs> Ready? Semua tarik nafas. <coughs> kita baca sama-sama eh. Eh, sorry. Saya baca dulu kemudian kita ikut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yeah.

phone صدق الله العظيم صدق الله العظيم الحمد لله dah selesai dah bacaan kita so terima kasih tuan-tuan dan -tuan, pukul berapa dah ni oh 10 10 10 baik <coughs> Jadi itu sahaja untuk hari ini. Saya ucapkan terima kasih buat semua dan jom kita baca doa dulu sama-sama. Boleh? Tuan-tuan puan. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita tadah tangan. Kita berdoa insyaAllah. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا Ya Ujjatan Ya Rabbal Al Alamin Allah rahmati kami dengan Al-Quran Jadikan ia pimpinan cahaya petunjuk dan rahmat Allah ingatkan kami apa yang terlupa ajarkanlah yang tak diketahui rezekikan kami membacanya siang dan malam sepanjang siang dan malam jadikan ia hujah kami Ya Rabbal alamin. Amin ya Rabbal alamin. <coughs> Alhamdulillah, uh, sekali lagi terima kasih buat semua. Insya-Allah uh, kita untuk minggu ni kira selesailah ya untuk sharing tajwid. Insya-Allah kita jumpa uh, sekali lagi pada minggu hadapan untuk minggu yang berikutnya. Dalam episod 219 insyaAllah So selamat berhujung minggu tuan-tuan perempuan uh, Mungkin ada sahabat-sahabat tuan-tuan perempuan yang mungkin uh, Dah merancang perjalanan untuk minggu ini So saya doakan moga selamat sampai ke destinasi uh, Sampaikan salam saya buat ahli keluarga tuan-tuan perempuan eh, InsyaAllah uh, Kalau ada yang maripoh tu roja-roja lah Kan? Uh, Kok-kok terserempak ke terjumpa ke Manalah tahu Ya tak? Baik itu sahaja ada soalan apa-apa ke tadi? Tak ada nah. Okey baik, so tak ada apa dah. Uh, salam Jumaat buat semua. Insya-Allah mudah-mudahan apa yang dikongsikan sebentar tadi uh, kita dapat manfaat bersama dan jangan lupa untuk seminar isi tajuk tu tuan puan boleh terus buat pendaftaran ataupun kalau ada apa-apa pertanyaan boleh berhubung dengan tim kami tekan saja link yang disediakan di bawah ataupun di ruangan komen itulah. Kalau tak jumpa boleh tengok di bahagian kita punya post live ni sebenarnya saya dah sertakan link juga. Tuan puan tengok betul-betul ada banyak link. Link Telegram dan sebagainya. Ha, jadi baca betul-betul lah tengok dulu. Dan insyaAllah uh, insya-Allah tim kami akan bantu. Itu saja. Uh, mohon maaf yang baik itu semua datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang kurang tu mungkin daripada diri saya sendiri. <coughs> Jadi uh, terima kasih diucapkan buat semua. Jangan lupa hashtag kita Santai Tapi Sampai, kita jaga Quran, Quran jaga kita. Dan sama-sama kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan segala nikmat yang dikurniakan kepada kita sehinggalah pagi ini. Wallahu alam, kita tangguhkan dahulu dengan bacaan tasbih kafarah was suratul asr. -sur. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana khusr bil haqqi wa bis al azim Okey tuan-tuan dan puan jumpa lagi insyaallah a uh, penghujung ni uh, saya just nak pasang selawat aje jom kita layan-layan dulu selawat di penghujung ni insyaallah aqul qawli hadza wa astaghfirullahal Liwalakum li wa lakum wa billahi tawfiq wal hidayah والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جبركي باي باي